mengenai dengan kita ni mengamal raja berperlembagaan berdemokrasi berparlimen tetapi hakikatnya saya dapati negara kita ni ialah negara otoritarian, etokrasi notokrasi. Ni. Sebab saya kata demikian walaupun kita ada parlimen walaupun kita ada majlis raja-raja Melayu ada parlimen ada macam-macam institusi tetapi sebenarnya the power only rests in the prime minister alone agung tak ada kuasa ada tertutu mengistihar bila bulan puasa bila hari raya kemudian um, memberi watikah kepada pelatihkan tertentu dan semua pelatihkan apa sahaja pun mesti daripada Perdana Menteri dan nama ataupun apa saja yang dibawa oleh Perdana Menteri Wajib diterima oleh aku Baik tak payah Tak payah bawa apa bagi pada yang diperuntuk Agong Kalau mana semuanya yang dibawa itu Aku kena terima Dikecuali kalau kata katakanlah Nak natip Perdana Menteri Mesti atas tiga nama Yang diperuntuk Agong boleh pilih satu Okey lah juga Tapi kalau satu saja Mana tak ada pilihan Apa kuasanya jadi mana check and balance-nya? Mana semak dan imbahnya? Parlimen walaupun angkat sumpah, dan tanya Datuk Zahid, saya pun sumpah. Wallahi wa billah wa tullahi ibn jalan tak tunggah begini, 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 Lepas itu, sumpah sumpah dari segi arti analogi lah. Bukan lagi melaksanakan tanggungjawab yang kita akan sumpah. Tapi, kita takut pada Perdana Menteri lebih daripada Allah. Tak berani nak um, Nak usaha nak mengundi menentang Nak menekur apa tak berani Sebab protokol itu Di tangan Perdana Menteri Bukan di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Termasuk mereka-mereka Yang bercakap bahagian Islam ni pun pompa, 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 Tak berani nak buat keputusan Nak bertindak sesuka hati Kena gata 3-4 hari Pada Rio Gunah dah nak macam nak kiamat jadi bila dikatakan Oh kalau tak bersetuju dengan Perdana Menteri Bawa lah Usul tidak percaya Macam mana nak bawa Sistem kita Usul ni Sebelum diterima Dan dibahas Speaker kena setuju dulu Kalau speaker yang tak setuju Usul tak boleh bawa Sebab itu se Sebuah parti pemerintah Perdana Menteri Dia akan latih Speaker yang ikut dia Yang patuh kepada dia dan nak jaga speaker supaya patuh kepada dia Terus menerus lah anak speaker jadi menteri ha, Contohnya Walaupun doktor dia tu dipertikaikan betul ke tidak oh. Jadi ini sistem kita Dato' saya sebut kata tadi Kena ubah semua sekali Jadi satu perkara yang saya nak buat cadangan di sini Dalam usaha Transformasi institusi ni Walaupun yang dijanji sampai sekarang tak buat nak pisahkan SPRM dengan uh, jabatan apa ni peguam negara. Ya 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 akan dibuat akan dibuat ah ha, mula-mula bulan 6, lepas tu bulan 7. Ni akhir tahu sampai-sampai pilihan raya tak diubah-ubah pun. Tembelahnya banyaknya. Saya nak usulkan di sini kalau boleh lah. Kalau boleh saya nak cadangkan supaya dipindah peraturan parlimen ini. Apa dia yang perlu pindah? Yaitu dimasuk dalam perlembagaan peraturan parlimen jika ada mana-mana ahli parlimen bawa usul percaya atau tidak percaya wajib kena diterima bukan keputusan sepika tetapi kehendak dalam perlembagaan peraturan parlimen dalam peraturan perlembagaan. Kedua, Selain pada dia kena terima usul Percaya atau tidak percaya Yang dibawa oleh ahli parlimen Undi adalah wajib secara sulit Bukan terletak pada tanggungjawab speaker, kata, Kalau ada cadangan Tuan yang tua undi sulit Tak ada, saya dah putus Undi jangan terbuka Kalau jangan terbuka, angkat tangan Siapa berani? Siapa berani? Sebab Allah Ta'ala tak nampak yang dia nampak Perdana Menteri kat depan tu no. Dia nampak projek Dia nampak imbuhan Dia tak nampak Jadi caranya ialah Bila dia masuk dalam peraturan Usul ni kena diterima Kemudian undi pula cara sulit Saya percaya Baru kita boleh tentukan Sama ada seseorang Perdana Menteri ini Dapat kepercayaan majoriti Daripada ahli Dewan Rakyat ke tidak Itu caranya